Datuk Rosman bin Isli. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Soalan saya nombor enam. Silakan Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua dan terima kasih uh, Yang Berhormat Labuan. Untuk pengetahuan yang berhormat, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM telah melaksanakan Pembangunan fasa 1 bagi kompleks pendaratan ikan LKIM Labuan di Kiam Sam dan telah mula beroperasi pada tahun 2013 dengan kos asal pembinaan sebanyak RM8.7 juta. Kompleks ini memberi manfaat kepada 281 orang nelayan dan 55 vessel zone B yang menggunakan kebanyakannya pukat tunda pembangunan fasa 2 pula bagi kompleks pendaratan ikan LKM Labuan di Kiamsam adalah dalam proses pembinaan bagi kerja-kerja menambah kemudahan sedia ada seperti jeti pendaratan ikan bagi kegunaan pengusaha-pengusaha perikanan dan juga kuotas bagi keperluan kaki tangan kompleks. Projek fasa 2 ini telah bermula pada 18 Februari 2019 dan dijangka siap pada 24 Mei 2021 dengan kos projek sebanyak RM17.128 juta. Projek yang dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya Malaysia ini akan merangkumi kerja-kerja membina jeti jeti dermaga dui fungsi iaitu pendaratan dan juga tambatan, kuarters tangki air, rumah pam, naik taraf sistem saliran dan jalan utama serta kerja-kerja elektrikal dan mekanikal serta sistem retikulasi air luaran dan kumbahan. Terima kasih. Soalan tambahan pertama. Terima kasih uh, Timbalan Menteri. Kesan dari kejatuhan sektor minyak dan gas dan juga impak dari pandemik COVID-19 ini ramai penduduk Labuan kehilangan pekerjaan dan sekarang berada dalam kesusahan. Jadi semakin ramailah yang mula pergi ke laut untuk mencari rezeki termasuk mula terlibat dengan penangkapan untuk keperluan sendiri dan untuk pasaran tempatan. Untuk tuna dan ikan bilis sudah mula ada pasaran di luar labuan dan juga produk-produk hiliran diusahakan oleh usahawan-usahawan tempatan. Ianya masih kecil tetapi dikatakan potensinya besar di labuan. Kalau ikan tuna tangkapan masih cuma 20% dari potensi yang ada dan ianya sudah short supply untuk pengusaha satih tuna. Soalan tambahan saya, apakah program-program yang boleh dan yang akan dibuat oleh kementerian untuk menjadikan industri tersebut berkembang pesat menjadi antara penyumbang utama ekonomi Labuan dan negara? Apakah bantuan dan insentif yang ada khas untuk Labuan untuk industri tersebut? Datuk Seri yang Dipertua, soalan asalnya berhubung dengan jeti pembinaan jeti di Labuan dan soalan tambahan ini berkenaan dengan kesan COVID dan juga bantuan serta insentif kepada nelayan. Namun apapun saya cuba menjawab. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan menyedari bahawa pendaratan tuna di Labuan yang banyak menyediakan potensi yang besar dalam industri hiliran bagi produk tuna ini. Pemain industri tangkap tuna di Labuan melibatkan 16 vessels, 16 vessel pancing tuna. Pada tahun 2019 sahaja pendaratan tuna di Labuan adalah sebanyak 562.08 metrik tan. Manakala data pendaratan tuna di wilayah persekutuan Labuan bagi tahun 2020 sehingga Julai uh, tahun ini ialah sebanyak 92.58 metrik tan. Buat masa ini, tiada jeti yang khusus untuk pendaratan tuna di Labuan. Sehubungan dengan itu, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia telah mengambil inisiatif untuk memusatkan pendaratan tuna di Kompleks Perikanan LKM Kiam Sam khusus bagi Labuan. Usaha-usaha sedang dilakukan oleh LKM bagi memenuhi keperluan infrastruktur oleh industri dengan menaik taraf kemudian sedia ada itu. Kompleks LKM Kiam Sam, uh, Labuan mampu menampung kapasiti pendaratan sehingga 27 metrik tan dengan pembinaan jeti pendaratan tambahan iaitu uh, itu akan merancangkan lagi uh, aktiviti pendaratan ikan di sekitar Labuan dan vesa-vesa nelayan boleh melakukan aktiviti pendaratan ikan termasuk tuna di kompleks pendaratan ikan Labuan, uh, LKM Labuan ini. Sehingga kini terdapat empat peusaha dan empat produk berasaskan tuna di Labuan iaitu sate tuna, patty burger tuna, serunding tuna dan juga tempura tuna. tuna. kepada bahagian kedua soalan itu iaitu bantuan dan insentif yang disediakan oleh kementerian di bawah LKIM untuk nelayan khususnya nelayan di Labuan ini ialah allowance sara hidup nelayan, insentif hasil tangkapan ikan, dana nelayan, subsidi diesel, subsidi petrol, projek khas perumahan nelayan, pasar nelayan, food basket, pengecualian bayaran cukai. Saya ada semua bilangan penerima dan juga nilainya. Kalau yang berhormat berminat, saya akan berikan secara bertulis. Terima kasih. Yang Bu uh, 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 Tanjung Manis, Yang Bu Tanjung Manis. Ki Yang Tanjung Manis. Tanjung Manis. Terima kasih uh, Dr. Kek Kek manis tadi. Uh, terima kasih speaker. Dua-dua Manis. Eh uh, untuk untuk makluman uh, yang Muhammad Timbal Menteri Ditanya manis terdapat sebuah kompleks LKIM bernilai 350 juta yang telah yang telah lama siap tetapi tidak dapat digunakan sepenuhnya atas sebab-sebab tertentu. Uh, soalan saya kalau Yang Muhammad Timbal Menteri tidak dapat menjawab sekarang saya terima dengan jawapan bertulis. Apakah perancangan kementerian untuk uh, men, uh, atau orang untuk mengembalikan kompleks ini supaya dapat beroperasi uh, seperti yang dirancangkan uh, dalam masa akan datang sebab uh, untuk masa sekarang ini kompleks ini tidak dapat diguna untuk memenu, kata orang mem, menurunkan ikan ataupun mendaratkan ikan seperti yang sepatutnya jadi saya harap uh, yang Muhammad Timbalan Menteri dapat menjawab terima kasih silakan uh, datuk sri uh, speaker dari Labuan ke Tanjung Manis insyaAllah saya akan cuba jawab sebaik-baiknya um, jauh soalan khususnya di Labuan, cuma sekarang ini dah pergi ke Tanjung Manis, uh, cuma apa yang saya nak sebut ialah uh, jaminan daripada Menteri Mafi, Menteri uh, Pertanian dan Industri Makanan bahawa penekanan yang dibuat oleh Kementerian hari ini ialah untuk melihat projek-projek yang terbengkalai ataupun yang tidak dapat dimenafahkan, sedangkan kerajaan telah membelanjakan dengan begitu besar. Jadi saya kira Tanjung manis ini akan kita masukkan dalam senarai untuk kita kaji, kita lihat dan insya Allah kita akan usahakan supaya ianya boleh beroperasi. Jadi tumpuan kementerian pada hari ini mengutamakan kepada projek-projek yang terbengkalai berbanding dengan me -me mengadakan projek ataupun uh, membuat projek-projek baru. Jadi uh, jawapan ini. Uh, Terpakai kepada mana-mana projek yang uh, dalam Kementerian Pertanian yang terbengkalai pada masa ini, Insya Allah.